Disandarkan. Saudara, sehingga Sabtu lepas hanya 3 kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD daripada 65,535 kes yang dilaporkan dimasukkan ke Ward Rawatan Rapi ICU setakat ini. Kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Isham Abdullah memaklumkan kes pertama dan kes kedua dimasukkan ke ICU kerana mengalami komplikasi radang otak dan disahkan dijangkiti EV71. Manakala kes ketiga dimasukkan ke ICU kerana pemantauan selepas pembedahan perut. Sehingga hari terakhir Minggu Epidemiologi pada 28 Mei, sejumlah 65,535 kes HFMD telah dilaporkan, iaitu peningkatan sebanyak 27 kali ganda bagi tempoh sama bagi 2021.